semuanya, apa khabar? Hari ni saya nak sembang yang cakap pasal channel YouTube. Ya, tapi bukan YouTube orang lain, tapi channel YouTube yang bahas filem-filem. Ya, banyak channel YouTube yang bahas filem, tapi kalau nak sebut semua kali susahlah. Ya, kebanyakannya daripada Indonesia. Kalau Malaysia taklah canggih maksudnya. Mungkin tak apa-apa pandai dalam bidang komputer kot Malaysia ni. Kalau orang Singapura dengan Malaysia, dengar orang Singapura dengan Indonesia memang pandai. Tapi Malaysia tak tahulah. Apa benda yang dia tak bijak lah. Bahas filem je pun ada orang nak marah. Ya, buat tengok channel YouTube, ada orang cakap ni, ada orang marah dan komen hentam dia benda boleh tak elok-elok. Ha, kadang-kadang aku rasa marah jugalah dengan channel YouTube tu. Dengar juga dengan orang yang hentam, orang yang buat video bahas filem. Hal-hal itu filem lama. Bukanlah aku pun. Filem-filem yang teruk pun mereka bahas, tapi tak apa. Filem teruk, yang filem bagus, harus dibahas juga. Untuk mereka yang tak pandai cakap bahasa Melayu atau Inggeris. Ya, kalau saya nak tengok filem bahasa Inggeris memang saya tak faham. Jadi perlukan terjemah bahasa lah. Sebab tu saya tengok channel YouTube ni sebab channel YouTube Indonesia senang sikit saya nak faham. Saya belajar sikit-sikit je bahasa Indonesia. Malaysia atau Indonesia agak ni pernah buat video bahas tentang filem, tapi ni Indonesia lain sikit. Mereka punya lebih canggih. Malaysia tak berapa canggih sangat. Ya, buat filem tak perlu cakap lah. Malaysia dengan Indonesia sama efek CGI dia. Bagus juga lah efek CGI. Tapi tak apalah. Kalau pasal CGI, banyak filem-filem Malaysia ni. Ada juga filem Malaysia dibahas oleh Indonesia. Saya juga suka juga filem tu. Filem yang dibahas oleh Indonesia agak bagus juga. Sampai saya suka sangat dengan filem Indonesia pun saya tengok jugalah. Walaupun kadang-kadang saya tak faham bahasa Indonesia, kadang-kadang saya tengok jugalah. Walaupun saya tak faham. Kadang-kadang nak tengok filem Jepun atau filem bahasa Inggeris ke, filem Amerika ke, saya memang tak faham bahasa mereka. Jadi, jangan hantam pula orang yang bahas filem. Mereka ni bagus sikit terjemahkan ni. Cuba saya harap filem superhero banyak yang dibahas. Puan nak tahu berapa banyak negara yang buat filem superhero. Buat superhero kat Malaysia ni tak perlu cakap lah. Tak banyak yang dibahas. Dah saya minta channel YouTube daripada Indonesia yang bahas filem tu. Ya, channel YouTube ni lah. Ni pula channel YouTube saya. Jangan lupa tekan pasal subscribe lonceng. Yang jangan lupa cari channel YouTube ini. Ada 4 video yang bagus. Yang paling bagus bagi saya, video ni. Ya. Wah, belum habis tengok 4-4 ni tapi wah agak suka. Ya, wah agak suka juga filem-filem yang dibahas ni. Yang 4 yang ketiga-tiga ni aku tak berapa suka sangat yang ketiga-tiga filem yang dibahas ni lah. Tak apalah. Bukan kehendak saya pun nak bahas filem tu. Anda nak bahas ke, nak buat video tentang cakap filem ke, boleh lah. Saya cuba buat video cakap tentang filem atau sembang pasal filem. Saya tak bahas filem. Ya. Okey, itu saya cakap sekarang tu, hingga tu. Bye. Jangan lupa tekan subscribe atau lonceng. Kalau nak komen, tinggal kat bahagian komen. Kalau tak suka, sila saja komen lah. Baik, sekarang tu, hingga tu.